ataupun penyakit-penyakit yang berkaitan dengan perkara-perkara lain. Semoga Allah Subhanahu wa taala jaga diri kita dan juga ahli keluarga kita daripada perkara-perkara tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini saya sengaja memilih sebuah hadis qudsi, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk hadis untuk menjadi renungan kita dan menjadi pengajaran kita yang mudah-mudahan bermanfaat dalam meningkatkan iman kita dan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis tersebut tuan-tuan diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Allah taala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, al-kibriya'u ridai wal 'azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma qazaftuhu finnar. Kata Allah Subhanahu wa taala, sifat kesombongan adalah selendangku. Selendang ini tuan-tuan adalah yang kita pakai macam kemeja di atas. Sebagaimana kita pada hari ini pakai dua lapis pakaian, yang satu kita pakai di atas, yang satu kita pakai di bawah, betul tak? Pada zaman dahulu juga orang, pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka memakai baju seperti itu juga. Tapi tentulah baju mereka tak macam baju kita. Baju kita beribu-ribu kali ganda lebih baik dan lebih bagus daripada baju yang dipakai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat yang lain. Akan tapi maknanya tetap sama. Mereka memakai baju di atas disebut sebagai selendang atau rida, dan yang dipakai di bawah disebut sebagai izar atau sarung. Kalau kita pada hari ini di atas kita sebut sebagai kemeja, yang dipakai di bawah kita sebut sebagai seluar, macam itu kan. Nah, dalam hadis ni kata Allah Subhanahu wa taala, kesombongan adalah selendangku. Maknanya sifat kesombongan adalah kemeja milik Allah Subhanahu wa taala, dan keagungan adalah sarungku. Dan keagungan adalah sarungku, maksudnya adalah dia adalah seluar Allah Subhanahu wa taala. Apa maknanya hadis ni? Adakah Allah Subhanahu wa taala pakai baju dan seluar macam yang kita pakai? Tentulah maksudnya bukan seperti itu. Akan tapi hadis ini menunjukkan kepada kita bahawa dua-dua sifat ini adalah sifat yang paling rapat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia adalah khas milik Allah Subhanahu wa taala. Justru kata Allah berikutnya adalah faman naza'ani wahidan minhuma qazaftuhu finnar. Siapa yang berusaha untuk merebut salah satu daripada kedua-dua sifat tersebut daripadaku, maka aku akan mencampakkannya ke dalam api neraka. Jadi secara ringkas hadis ini menyebutkan berkenaan dengan dua sifat yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala dan haram diambil dan haram dilakukan dan ditiru oleh makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala, yaitu manusia. Kalau kita perasan tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala punya sifat yang sangat banyak, betul tak? Allah Subhanahu wa taala Maha Pengasih, Penyayang, Pemurah dan lain sebagainya. Semua sifat-sifat tersebut tak apa dan bahkan digalakkan untuk kita tiru dan ikuti. Allah Subhanahu wa taala pemurah, kita pun disuruh untuk jadi orang yang pemurah. Allah Maha Pengasih, kita pun disuruh untuk bersikap pengasih dan sayang kepada orang lain ataupun kepada makhluk yang lain. Akan tetapi hadis ini menyebutkan ada sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala tertentu yang tak boleh kita tiru, yang tak boleh kita ikuti. Jangan kita melakukan dan laksanakan perkara tersebut. Apa dia? Yaitu sifat kesombongan dan sifat kebesaran. Ini adalah sifat hanya milik Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk manusia. Allah Subhanahu wa taala boleh sombong. Allah Subhanahu wa taala boleh menunjukkan kebesarannya. Akan tapi manusia tak boleh sombong, tak boleh merasa besar.
Soalan, kenapa macam tu? Kenapa Allah boleh menunjukkan kebesarannya dan menunjukkan kibria, kesombongan, keangkuhannya? Sebab Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, sekiranya Allah nak sombong, memang Allah berhak dan layak untuk sombong. Dalam realitinya Allah Subhanahu wa taala benar-benar memiliki kebesaran. Jika Allah nak sombong, memang Allah layak sombong sebab semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Allah pemilik mutlak alam semesta ini. Allah nak mengatakan bahawa aku maha kaya, memang Allah maha kaya dan selama-lamanya kaya. Sejak dulu, sekarang dan akan datang, tanpa ada had limit masa dan tempat tertentu. Justru jika Allah mengatakan saya kaya, aku maha kaya, dan Allah pun sombong, layaklah dan patutlah Allah Subhanahu wa taala untuk menyombongkan dirinya, sebab kebenaran, sebab kebesaran memang betul-betul milik Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kenapa manusia tak boleh sombong? Sebab manusia tidak memiliki apa-apa hakikatnya. Segala yang dia miliki adalah pinjaman. Segala yang dia punya adalah titipan. Segala sesuatunya bukan milik dia. Sekarang dia punya kereta, esok kereta boleh dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang dia punya rumah, esok dia meninggal dunia, rumah sudah menjadi milik orang lain. Sekarang dia punya wang yang sangat banyak di dalam bank account dia. Ya, dia meninggal dunia, dah bukan milik dia lagi. Sekarang dia punya jawatan, orang semua hormat dan memuliakan dirinya. Ya, tapi berapa lamalah jawatan tu? Paling banyak pun 60 tahun, 50 tahun lepas tu bukan milik dia lagi. Justru apabila dia menyombongkan diri, maknanya dia tak tahu diri dia. Dia tak sedar siapa hakikat diri dia. Dia tak tahu bahawa apa yang dia punya sebenarnya bukan miliknya, dan apa yang dia miliki sebenarnya satu hari akan berpindah tangan kepada orang lain. Justru apabila Allah Subhanahu wa taala mengatakan aku maha besar, aku maha tinggi, hanya aku yang layak untuk menyombongkan diri, memang sepatutnya, tuan-tuan. Memang sepatutnya, memang selayaknya Allah Subhanahu wa taala seperti itu. Akan tapi manusia apabila dia sudah menyombongkan dirinya, dia bukan malah mengangkat darjatnya di sisi Allah dan di sisi manusia, akan tapi dia malah merendahkan darjat dan kedudukannya di sisi Allah dan di sisi manusia juga. Orang yang menyombongkan diri, tuan-tuan, Allah tak suka dia, manusia pun tak suka dia. Tak ada orang yang suka duduk bersama orang yang selalu menyombongkan dirinya, merasa dirinya lebih hebat daripada orang lain dan selalu memandang rendah orang lain. Isteri dia pun tak suka, bahkan anak-anak dia pun tak suka. Orang yang paling rapat dengan dia pun tak suka berdekatan dengan orang yang macam ni. Kenapa? Sebab orang yang semacam ni, tuan-tuan, telah dilaknat dan telah dijanjikan azab oleh Allah Subhanahu wa taala. Qazaftuhu finnar, tinggal tunggu masa saja, dia akan dilontar dan dilempar ke dalam api neraka. Allah benci dia, manusia benci dia, seluruh makhluk benci dia. Tapi dia tak perasan, tuan-tuan. Dia ingat kalau dia membanggakan dirinya, menyombongkan dirinya, orang lain memandang tinggi dia. Tak. Apabila kita menyombongkan diri, orang lain mungkin mengangguk-ngangguk kepala, mata dia mungkin tertunduk di hadapan kita, tapi hati dia, tengok, hati dia mungkin tengah memaki-maki dan melaknat kita. Jangan ingat ketika kita menyombongkan diri dan membanggakan diri kita, orang lain akan semakin hormat kepada kita. Tak. Mereka tak hormat, mereka hanya tinggal tunggu masa saja. Sekarang engkau bos aku, esok mungkin dah tak bukan bos aku lagi lah. Sekarang engkau pegang jawatan, terpaksalah aku dengar lah. Tapi esok apabila tak lagi pegang jawatan, jangan harap aku nak dengar apa yang kau katakan. Nah, justru dalam hadis ni mengandungi satu pengajaran yang sangat besar daripada Allah Subhanahu wa taala, yaitu Allah mengatakan jangan suka menyombongkan diri,
ini sifat hanya milik aku saja, ini khas untuk aku saja. Sedangkan yang lain tak patut dan tak layak menyombongkan diri. Siapa yang menyombongkan diri maka dia telah tidak tahu, sebenarnya tidak tahu hakikat diri dia yang sebenarnya tidak setinggi yang dia bayangkan. Nah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita sekarang nak bertanya kenapa dan bagaimana seseorang boleh menyombongkan diri sebenarnya. Tadi kita telah menetapkan bahwa sifat sombong ni hanya dilakukan oleh orang yang kita sebut sebagai memiliki sifat delusi saja, punya perasaan dia besar, dan itu hanya sekedar perasaan dia saja. Dia hanya perasaan yang tidak ada dalam realitinya. Dia merasa diri dia besar padahal tidak besar di dalam realiti. Soalan, kenapa seseorang boleh merasa diri dia sombong? Kenapa dan bagaimana seseorang boleh merasa diri dia sombong? Sekali lagi, sombong lahir daripada perasaan yang tidak selari dengan realiti. Ada sesetengah orang tuan-tuan, dia merasa diri dia lebih besar hanya karena kedudukan yang dia punya. Sekali lagi, dia telah tertipu, kedudukan bukan milik dia. 1 hari, 2 hari mungkin masih milik dia, tapi berikutnya mungkin sudah bukan milik dia lagi. Ada sesetengah orang yang merasa diri dia tinggi karena ilmunya, dan ini pun adalah satu menunjukkan bahwa dia tertipu, sebab ilmu pun bukan milik dia. Sekarang apa yang dia ingat mungkin dia hafal lah, akan tapi beberapa tahun berikutnya, suatu hari nanti Allah boleh cabut ilmu tersebut dan dia boleh dibuat melupakan semua yang dia dapat, yang dia telah ingat tersebut, dan pelbagai benda-benda yang lain. Dan semuanya sekali lagi lahir daripada perasaan kita sahaja yang tidak real, yang tidak selari dengan realiti dan fakta yang ada di luar sana. Nah justru tuan-tuan dan puan-puan sekalian, berbincang berkenaan dengan sifat angkuh ni, sombong atau kibur ni, ada sesetengah orang mungkin boleh bertanya kepada kita, apa yang dimaksud dengan, apa perbezaan antara kibur, sombong dengan ujub dan juga dengan riya? Apa perbezaan antara kibur, sombong atau angkuh, dengan ujub, dengan riya? Yang pertama, sombong ni tuan-tuan adalah merasa diri lebih tinggi daripada orang lain, lalu memandang rendah orang lain, itu namanya adalah sombong. Sedangkan ujub, dia perasaan di dalam diri saja, merasa diri lebih baik, merasa diri lebih tinggi daripada orang lain, dan perasaan ini disebut sebagai ujub, perasaan merasa kagum dengan diri sendiri, itu namanya ujub. Nah kalau perasaan tersebut diikuti dengan sikap merendah-rendahkan orang lain, menghina orang lain, itu disebut sebagai sombong atau kibur, disebut sebagai kibur. Ada sesetengah orang tuan-tuan, dia tak pernah rendahkan orang lain, tapi dia merasa diri dia lebih tinggi daripada orang lain. Kita katakan dia, awak ni punya penyakit ujub. Alhamdulillah tak ada penyakit sombong, tapi punya penyakit ujub. Dua-dua pun berbahaya. Dan riya, apa yang dimaksud dengan riya? Riya adalah tuan-tuan, kita suka menunjuk-nunjuk sesuatu. Kita ingin orang lain puji kita, kita ingin orang lain hormati kita, kita minta orang lain untuk memandang tinggi kita. Itu namanya adalah riya. Menunjuk-nunjuk apa yang kita punya, membangga-bangga apa yang kita punya, sama ada kita membanggakan kedudukan kita, membanggakan keluarga kita, membanggakan anak-anak kita. Anakku sekarang sudah jadi ini, anakku sudah jadi itu. Kita nak orang lain pandang tinggi kita karena kelebihan-kelebihan yang kita punya. Ini namanya riya tuan-tuan. 3 serangkai ini adalah termasuk perkara-perkara yang boleh membatalkan dan boleh menghapus amalan ibadah kita. Jangan ingat apabila kita telah melakukan ibadah banyak, solat, haji, puasa, zakat tak pernah tinggal, alhamdulillah, kita kemudian merasa bahawa kita lebih baik daripada orang lain. Tak, perkara tersebut malah membatalkan
dan menghapuskan semua pahala-pahala yang kita punya tersebut. Bahkan Allah Subhanahu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan, la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala habbatin min khardal minal kibr. Tidak akan masuk surga seseorang yang masih ada di dalam hatinya satu biji sawi saja perasaan lebih baik daripada orang lain, perasaan sombong, angkuh, merendahkan orang lain. Maknanya surga haram tuan-tuan untuk orang yang macam ni. Jangan harap mereka masuk surga jika ada perasaan saya lebih baik, perasaan merendahkan orang lain. Pada masa yang sama tuan-tuan, hadis ni juga menunjukkan apa? Bahawa ahli surga sifatnya adalah orang yang tak pernah sombong. Di dunia sepanjang hidupnya tak pernah sombong. Itu sebabnya di dalam surga semua ahli surga adalah orang-orang yang bersih daripada penyakit tersebut. Siapa yang ingin berjalan ke surga dan ingin masuk ke dalam surga, maka sejak sekarang, sejak daripada hari ini, kita kena bersihkan hati kita daripada perasaan diri merasa lebih tinggi daripada orang lain, perasaan ingin selalu dihormati, diletakkan di tempat-tempat yang terhormat, selalu berada di barisan paling hadapan. Dan apabila seseorang meletakkan kita di tempat yang kita rasa bukan sepatutnya, kita marah. Dan ini adalah salah satu sifat sombong, perasaan bahawa kita ni sepatutnya lebih tinggi daripada orang lain. Nah, sebaliknya lawanan daripada sifat sombong, ujub dan riya ni adalah tuan-tuan sifat tawadhu. Sifat tawadhu adalah sifat kita rendahkan diri kita. Dan tawadhu ni tuan-tuan dalam bahasa Arab bersifat mutawa'ah, atau dalam perbahasan nahwu sharaf dia, tawadhu maknanya kita paksa diri kita untuk turun daripada darjat kita. Sepatutnya kita berada dalam tingkat yang tinggi, tapi kita merasa macam saya tak patut, tak layaklah di tempat tu. Justru kita turunkan diri kita daripada tempat yang sepatutnya. Pada masa yang sama tuan-tuan, kalau kibr adalah dia sepatutnya berada di tempat yang rendah tapi merasa patut dan layak mendapatkan tempat yang lebih tinggi. Jadi terbalik tuan-tuan. Sifat kibr adalah dia sepatutnya berada di barisan belakang tapi nak selalu diletakkan di tempat barisan yang paling depan. Tapi tawadhu sebaliknya, dia sepatutnya memang selalu layak berada dalam barisan paling hadapan, tapi dia merasa macam saya tak patutlah di hadapan, saya sepatutnya di belakang sana. Itu namanya tawadhu. Dua-dua tuan-tuan merasa bahawa dia tak patut berada di tempat yang diberikan oleh orang lain. Dan sekali lagi, tawadhu ni bukan dilihat daripada pakaian kita. Tak mesti orang tawadhu ni pakaian dia lekeh, tak mesti. Tak mesti orang angkuh ni pakaian dia mahal, tak mesti. Tawadhu dan sombong ni tuan-tuan, dia berada dalam hati, bukan dalam pakaian. Mungkin boleh jadi pakaian dia lekeh tapi hati dia sombong. Tengok ni, saya ni orang zuhud, tengok pakaian saya, lusuh saja, saya tak suka kereta-kereta mahal ni, saya tak suka rumah-rumah mahal ni, sebab saya nak disebut sebagai tawadhu. Orang yang macam ni sebenarnya sombong. Dan sebaliknya, kadang ada orang yang pakaian dia bersih, pakaian dia mahal, akan tapi sebenarnya dia tawadhu. Justru ada seorang sahabat Nabi bertanya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, ya Rasulullah, baginda berbincang berkenaan dengan sombong, bahaya sombong, sombong tak masuk ke dalam syurga. Tapi ya Rasulullah, saya ni suka sangat selalu berpakaian yang bersih, yang rapi, yang kemas. Adakah perbuatan tersebut termasuk dalam sombong? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak. Perkara tersebut tidak masuk dalam perkara sombong. Yang dimaksud sombong adalah ghamtun nas, merendahkan orang lain, merasa diri lebih hebat, merasa diri lebih tinggi, dan selalu memandang rendah orang lain. Itulah sombong.
Walaupun pakaian engkau lusuh, walaupun pakaian engkau murah, tapi kalau merasa diri lebih baik daripada orang lain, sombong juga. Dan sebaliknya, justru yang paling baik tuan-tuan adalah Allah bagi kita ni rizki yang banyak, kita pakai kendaraan yang okey, yang baik, rumah pun alhamdulillah luas dan besar, tapi tak ada perasaan lebih hebat daripada orang lain, tak ada perasaan lebih tinggi daripada orang lain. Itu sebabnya sekali lagi tuan-tuan, masalah sombong dan tawaduk ni bukan dalam pakaian, bukan dalam kenderaan, bukan dalam pekerjaan, bukan dalam jawatan. Kadang ada orang yang punya jawatan tinggi tapi dia tawaduk. Kadang ada orang yang punya jawatan rendah tapi sombong. Sudah miskin tapi sombong, ramai. Ini yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudahlah miskin tapi sombong. Sudahlah jahil tapi sombong. Macam mana jahil sombong? Jahil sudahlah dia tak tahu, tapi kalau dikasih tahu dia tak nak terima. Kalau dikasih nasihat dia tak nak terima, sombong. Walaupun dia tak punya ilmu. Kita ingat yang punya ilmu saja sombong, tak? Kadang orang jahil pun sombong. Kadang orang miskin pun sombong. Dan sebaliknya, kadang orang kaya tawaduk, kadang orang alim pun tawaduk. Dan sekali lagi, perkara ni bukan berkaitan dengan penampilan zahir, bukan dengan penampilan apa yang kita pakai, akan tapi berkaitan dengan apa yang di dalam hati kita. Nah, oleh kerana penyakit sombong ni sangat berbahaya, penyakit sombong ni sangat berbahaya, para ulama selalu ingatkan bahaya memiliki sifat tersebut. Dan para ulama selalu ingatkan untuk kita selalu membersihkan diri kita dan hati kita daripada sifat-sifat ini. Ada ucapan tuan-tuan daripada seorang ulama zaman dahulu bernama Hamdun Al-Qassar, seorang ulama ahli tasawuf yang banyak berbincang berkenaan dengan pembersihan hati ini. Beliau mengatakan, man zanna anna nafsahu khairun min nafsi Fir'aun faqad azharal kibr. Siapa yang menyangka dirinya lebih baik daripada Fir'aun, maknanya dia punya sifat sombong. Masya Allah tuan-tuan. Kalau kita merasa baca Al-Quran, Fir'aun ni teruk sangatlah, macam ni, confirm ahli neraka, saya rasa saya lebih baik daripada Fir'aun, itu pun sudah termasuk sombong. Hati-hati. Adakah Fir'aun lebih baik daripada kita? InsyaAllah taklah tuan-tuan. InsyaAllah kita lebih baik. Tapi jangan merasa diri kita lebih baik daripada Fir'aun, sehingga kita merasa macam semua ayat-ayat yang berkenaan dengan perintah untuk bertawaduk, itu untuk orang lain, itu bukan untuk saya. Saya bukan macam Fir'aun. Jangan kita merasa bahawa saya ni confirm masuk surga lah, mustahil saya masuk neraka. Itu maknanya merasa lebih baik daripada Fir'aun, termasuk sombong juga. Ingat, dia adalah salah satu perkara yang dapat menyesatkan kita dan dapat membawa kita ke dalam api neraka. Sebab iblis masuk neraka adalah karena sifat sombong tersebut. Nah, ada seorang ulama tuan-tuan bernama Bishr bin Haris Al-Hafi, seorang ulama ahli tasawuf juga di Baghdad. Beliau sangat alim dalam hadis, alim juga dalam fiqh, dan juga sangat saleh dan zuhud. Pada satu hari beliau solat tuan-tuan, dan solatnya Bishr Al-Hafi ini adalah solat yang sangat khusyuk. Bukan solat macam kita, tapi solat yang kalau kita nampak macam kagumlah dengan solat tersebut, sebab dilakukan penuh, sempurna, rukun syaratnya, melaksanakan seluruh sunnah-sunnah nabinya, dan juga khusyuknya. Pada satu hari tuan-tuan, Bishr Al-Hafi tengah solat di dalam satu masjid. Di belakang ada seorang pemuda. Tengok, perhatikan saja solat Bishr Al-Hafi ini. Pemuda ni tuan-tuan kagum dengan solat Bishr Al-Hafi ini. Imam tengah solat, dia perhatikan ulama ni tengah solat. Nah, Bishr Al-Hafi perasan ada orang tengah memperhatikan dia solat tuan-tuan. Apabila dia salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, anak muda tersebut datang menghampiri Bishr Al-Hafi ini. Dia katakan, wahai Tuan Imam, saya tadi perhatikan solat Tuan Imam ni. Saya tengok solat yang sangat sempurna. Saya tengok solat yang Masya Allah.
pastinya Allah akan berikan banyak pahala dan terima ibadah solat tersebut. Kalau kita dikata macam tu, tuan-tuan, sudah kembang kepala kita, tuan-tuan. Betul tak? Engkau tak tahu aja. Tadi aku solat tu sekejap, berbanding yang saya solat di rumah lebih panjang lagi, tahu tak? Cuma kalau di masjid memang saya sengaja cuma 1 jam je lah, 2 rakaat tu tak apa. Kalau di rumah awak tak tahu aja. Saya solat mungkin 2 rakaat sampai 13 sampai 2-4 jam. Itu kita lah. Orang puji makin kita tambah lagi. Nah, apa yang dilakukan oleh Bishr al-Hafi apabila orang berkata tersebut, mengatakan perkara ini, dia puji solatnya. Bishr al-Hafi katakan apa? Wahai pemuda, jangan heran sangat dengan solat yang saya buat tadi. Iblis dulu melaksanakan ibadah jauh lebih hebat daripada yang saya buat tu. Tapi akhirnya dia jadi musuh Allah juga. Masya Allah. Apa yang dia kata, tuan-tuan? Iblis dulu solat lebih hebat daripada solat saya, tapi las-las dia jadi musuh Allah juga. Dia tak merasa macam saya lebih baik daripada iblis. Itu kan iblis. Awak mustahil. Siapa cakap? Mungkin saya lebih teruk daripada iblis. Tengok, merasa diri tidak lebih baik daripada iblis. Sebagaimana iblis berpeluang menjadi musuh Allah, sayalah siapalah saya ni? Mungkin saya lebih teruk daripada iblis. Solat yang saya lakukan berbanding yang dilakukan oleh iblis dulu, jauh lebih hebat yang dilakukan iblis. Sebelum iblis menjadi iblis, tuan-tuan, dia adalah malaikat, betul tak? Yang termasuk dalam kalangan malaikat, yang melaksanakan ibadah macam para malaikat. Tapi las-las karena sifat sombong dia, sifat merasa diri lebih tinggi daripada Adam, memandang rendah hamba Allah yang lain, Allah laknat dia dan menjadi musuh paling teruk dan paling buruk di atas muka bumi ini. Nah, justru Bishr al-Hafi merasa apa? Saya baca Quran, orang puji saya jangan sampai tertipu. Kenapa? Quran dah bagi tahu awal-awal, orang yang paling hebat macam iblis pun boleh menjadi musuh Allah. Siapalah saya ni? Boleh jadi saya sekarang melaksanakan ibadah dengan sangat hebat, apabila masuk perasaan sombong, perasaan angkuh, merasa diri lebih baik, tak mustahil bahawa saya pun akan berakhir macam sifat pengabad, macam kisah iblis tersebut. Nah, oleh kerana sifat yang macam ni sangat-sangat berbahaya. Sekali lagi, para ulama kita selalu menjaga diri mereka, memperhatikan supaya tidak berlaku jatuh ke dalam sombong tersebut. Ada kisah lain, tuan-tuan, berkaitan dengan Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Kisah ini diceritakan oleh seorang ulama tabi'in bernama Urwah ibn Zubair. Urwah ibn Zubair adalah seorang ulama tabi'in di Madinah yang sangat alim, yang sangat hebat. Beliau bercerita, ra'aitu Umar ibn Khattab wa ala raqabatihi qirbatu ma'. Tuan-tuan, kita kenal siapa Umar ibn Khattab ni, siapa dia? Dia adalah sahabat Nabi yang paling berjasa, dan lebih daripada itu juga, tuan-tuan, termasuk di samping itu juga adalah beliau seorang khalifah. Apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat digantikan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kawasan Islam masih dalam kawasan yang sangat kecil saja, masih dalam kawasan di semenanjung Arabia saja. Akan tapi apabila Sayyidina Umar bin Khattab mengambil alih kekuasaan, kekuasaan Islam telah keluar daripada semenanjung Arabia, bahkan boleh menundukkan 2 superpower kerajaan yang ada pada zaman itu, yaitu Parsi dan Rom. Parsi, tuan-tuan, sepanjang sejarah dulu ribuan tahun tak pernah kalah. Dia adalah satu superpower dunia yang paling hebat. Satu-satunya yang boleh menyaingi kerajaan Parsi adalah Rom di barat. Dua-dua kerajaan ini selalu bertengkar, selalu berusaha untuk mengembangkan pengaruh dia dan meluaskan jajahan-jajahan negeri-negeri jajahannya. Dan ada satu surah dalam Al-Quran berbincang berkenaan dengan Rom. Ghulibatir Rom,
fi adnal ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Surah tersebut berbincang berkenaan dengan kerajaan Rom dan kerajaan Parsi yang selalu berusaha untuk menyebarkan hegemoni mereka, berusaha untuk meluaskan jajahan mereka, berusaha untuk menjadi kuasa politik yang paling kuat di zamannya, di dunia pada saat itu. Apabila Sayyidina Umar bin Khattab menjadi khalifah, tuan-tuan, beliau bukan hanya boleh menyaingi dua-dua kerajaan superpower ni, bahkan boleh meruntuhkan dua-dua superpower ni. Kawasan-kawasan yang dahulunya berada di bawah kekuasaan Rom, beliau ambil menjadi kekuasaan Islam, dan semua kawasan-kawasan yang dulunya di bawah kekuasaan Parsi beliau ambil juga, taklukkan dan masukkan dalam kerajaan Islam. Tuan-tuan boleh bayangkan betapa luas pengaruh Sayyidina Umar pada zaman itu. Kalau kita menjadi seorang raja untuk Rom saja disebut sebagai kaisar. Kaisar yang menguasai setengah dunia. Kalau kita menguasai Parsi saja, kita sudah menguasai setengah dunia lagi. Bayangkan kalau kita kuasai dua-dua superpower ni. Kita boleh jangan bayangkan Sayyidina Umar setakat sahabat Nabi saja, tuan-tuan. Sayyidina Umar adalah seorang penguasa dunia yang telah menguasai dua belahan dunia yang sangat luas, dua kawasan superpower yang sangat luas, yaitu Parsi dan Rom. Nah, pada satu hari, kata Urwah Ibn Zubair, seorang pemimpin yang hebat ni, penguasa dunia ni, satu hari dilihat tengah berjalan di sebuah pasar sambil membawa bejana air, tuan-tuan, bekas air. Jadi Sayyidina Umar tengah bawa satu tong air untuk ahli keluarga dia. Bayangkan kalau tuan-tuan kita nampak seorang menteri saja, bukan seorang raja lah, bukan lagi seorang pemimpin dunia macam Umar bin Khattab, seorang menteri saja, jangankan menteri lah, pengetua sekolah aja bawa tong, angkat dari pasar ke rumah, kita akan kata pelik sikit. Tak ada orang yang bantu dia ke? Ini bayangkan Sayyidina Umar suatu hari angkat tong air tu, dia bawa dari rumah dia ke pasar dan dari pasar ke rumah dia. Letak di atas kepala dia, tuan-tuan, bukan angkat macam tu aja, letak di atas kepala. Macam makcik-makcik jual kuih atau buah, di atas kepala angkat dia. Apabila ditanya orang ramai, apabila melihat perkara tersebut, mereka berkata, "Ya Amirul Mukminin, alam nakfik." Wahai Amirul Mukminin, janganlah buat macam tu, biarlah kami saja yang buat. Biarlah, suruhlah sesiapa ke, suruhlah orang ke, saya ke suruh, biarlah saya akan ambilkan air ini untuk tuan. Apa jawapan Sayyidina Umar bin Khattab, tuan-tuan? Beliau mengatakan, saya buat perkara ni sengaja saya buat. Kenapa? Semalam baru saja datang utusan-utusan, duta-duta dari seluruh dunia datang menghadap saya. Duta-duta seluruh dunia, tuan-tuan. Dari Parsi datang duta, dari Rom datang duta, dari Iraq, dari Syam, semua datang menghadap Sayyidina Umar bin Khattab. Lalu mereka tunduk dan patuh kepada apa saja yang saya cakap. Saya kata buat macam ni, mereka kata okey. Saya buat kata macam ni, mereka kata okey. Saya buat apa saja, saya suruh apa saja, mereka tunduk dan patuh. Kata Sayyidina Umar, ada perasaan sombong sikit dalam hati saya. Merasa macam, hebatnya aku ni, seluruh dunia tunduk pada aku. Nah, oleh kerana ingin menghancurkan sifat sombong tersebut, kata Sayyidina Umar, saya sengaja buat macam ni. Saya ambil sendiri air, pergi ke pasar, belanja, letak sendiri di kepala saya, biar orang ramai nampak bahawa saya ini orang biasa. Biar hati saya pun rasa bahawa saya ini orang biasa. Saya tak hebat mana. Ini semua adalah karunia daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau bukan Allah Subhanahu wa taala yang bagi kepada saya tak akan mampu buat macam ni. Ini sifat tawadhu, tuan-tuan. Ini sifat yang tawadhu. Dan satu perkara yang perlu diingatkan, siapa yang bertawadhu, walaupun dia menurunkan darjat dia, tidaklah menurunkan darjat dia di hati orang lain. Sebaliknya, rakyat, orang yang melihat kepada orang yang tawadhu ni semakin tinggi penghormatan dan kemuliaan di dalam hati mereka.
Kalau tadi orang yang sombong tuan-tuan, semakin semakin dia menyombongkan diri, semakin dia angkuh, semakin memakil, semakin muak, dan semakin benci hati orang-orang di sekitar. Sebaliknya orang yang tawadhu, semakin dia bertawadhu, semakin tinggi darjatnya di hati orang di sekitaran dia. Masya Allah, Sayyidina Umar bin Khattab macam ni. Beliau dihormati oleh semua orang, semua pemimpin dunia tunduk kepada dia, tapi tawadhu dia begitu rendah dan tidak merendahkan darjat dia di sisi siapapun. Sebaliknya, sampai hari ini siapa yang ingat Sayyidina Umar, siapa yang membincangkan Sayyidina Umar, semakin hormat, kemuliaan dan kehormatan masih berada di dalam hati kita. Nah, itu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kita akan boleh nampak juga maknanya untuk menghilangkan sifat sombong ni tuan-tuan, tak ada jalan lain melainkan kita kena paksa diri kita melakukan sesuatu yang tidak kita selesa. Betul tak? Kalau ada perasaan sombong sedikit saja dalam hati, merasa diri kita lebih baik daripada orang lain, segera buat sesuatu untuk menghilangkan perasaan tersebut. Jangan didiamkan. Sebab kalau penyakit ni dibiarkan, satu hari dia akan merusak diri kita. Dan satu hari dia bahkan akan menghancurkan keadaan kita, menghancurkan kedudukan kita di sisi Allah dan juga kedudukan kita di hadapan di mata manusia. Berikutnya lagi tuan-tuan, kita tengok lagi seorang ulama yang lain. Kalau tadi sahabat Nabi, sekarang kita tengok seorang ulama ahlul hadis, yaitu Imam Ahmad Ibn Hanbal rahimahullah. Tuan-tuan, kalau kenal siapa Imam Ahmad, kita akan terpegun dan terkagum dengan keilmuan yang beliau miliki. Kalau tadi Sayyidina Umar adalah perwakilan daripada orang yang punya jawatan, macam mana tinggi darjat mereka tapi boleh bertawaduk juga. Sekarang kita nak tengok macam mana orang yang punya ilmu yang sangat tinggi, orang yang sangat alim, orang yang dipandang sangat hebat dalam keilmuan, terutama dalam hadis dan hafalan dia, seperti Imam Ahmad, boleh bertawaduk. Imam Ahmad ni tuan-tuan, orang selalu mengatakan dia hafal hadis bukan 1,000, 2,000, bukan ratusan ribu saja dia hafal hadis, tapi juta-juta hadis dia hafal. Kita nak hafal 40 hadis pun susah sampai sekarang, tak ingat-ingat tuan-tuan. Tapi Sayyidina Umar, Imam Ahmad bin Hanbal, Allah bagi kelebihan sehingga dia boleh menghafal 1 juta hadis lebih. Jutaan hadis ada dalam kepala dia. Siapa orang nak tanya hadis, dia pasti tahu apa jawapannya. Bahkan kalau dia kata saya tak tahu itu ada hadis macam tu, maknanya hadis tu hadis palsu. Bukan dia tak tahu, akan tapi hadis tersebut adalah hadis palsu. Walaupun Allah bagi dia kelebihan macam tu, tengok dia tak pernah membanggakan dirinya atau menunjukkan bahawa dia orang yang hebat. Ada seorang sahabat beliau bernama Yahya ibn Ma'in. Beliau berkata, ma ra'aitu misla Ahmad ibn Hanbal sahibnahu 50 sanah famaftakhara alaina bi syai'in mimma fihi minal khair. Kata seorang sahabat dia, Yahya bin Ma'in. Yahya bin Ma'in tuan-tuan adalah sahabat rapat dengan Imam Ahmad. Kemana Imam Ahmad pergi, dia selalu pergi. Dan kemana Imam Ahmad cari ilmu, dia pun ikut selalu dengan Imam Ahmad. Bernama Yahya bin Ma'in ni. Yahya bin Ma'in bercerita, saya tak pernah nampak orang macam Ahmad bin Hanbal ni. 50 tahun kami bergaul, 50 tahun kami jadi bersahabat, kami menjadi kawan rapat selama 50 tahun. Tak satu kali pun dia membanggakan sesuatu yang Allah bagi kepada diri dia. Dia tak pernah kata kepada kami, aku ni hafal 1 juta hadis, tahu tak? Aku ni Quran semua hafal tak? Aku ni punya ilmu macam ni. Aku ni punya, tak. Beliau tak pernah satu kali pun membanggakan sesuatu yang ada pada dirinya. Sesuatu yang ada pada dirinya. Kalau kita tuan-tuan, kadang kita membanggakan sesuatu yang tak ada dalam diri kita pun.
Kalau ada, lagilah sombongnya kita tuh. Kadang kita membanggakan sesuatu yang tak ada dalam diri kita pun. Kita membanggakan anak kita, kita membanggakan keturunan kita membanggakan warisan kita. Itu bukan punya kita, tapi kita membanggakan sesuatu yang sebenarnya kita tak punya. Apalagi kalau kita punya. Bayangkan kalau kita punya ilmu macam Ahmad bin Hanbal, hafal 1 juta hadis, confirm dah viral tuan-tuan kemana-mana. Jangankan 1 juta hadis, baru hafal surah Yasin pun dah viral dah pergi kemana-mana. Ada orang ngambil gambar, ada orang di Facebook, ada orang yang cerita saya punya PhD 3 biji dan lain sebagainya. Nah, perkara yang macam ni adalah perkara yang bertentangan dengan apa yang diamalkan oleh para ulama kita, salafus saleh kita. Justru sebagai peringatan kita pada hari ini, marilah kita sama-sama untuk coba menghilangkan perasaan merasa diri lebih baik daripada orang lain, sama ada dengan perkara yang kita miliki ataupun perkara yang kita tidak miliki, karena sifat sombong akan membawa padah yang sangat besar, dan salah satunya adalah akan menghalangi diri kita dan langkah kita menuju kepada syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya rasa masa saya sudah habis. InsyaAllah kita akan lanjutkan semula pada perjumpaan yang akan datang. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.